Elang kau. Kau nak berdakwah, Habib. Kau baca Quran pun tergagap. Macamlah aku tak tahu pun kau buat dulu waktu muda-muda. Ramai masyarakat kita dia ada satu pemahaman. Pemahaman dia adalah, bila sebut dakwah ni, dia adalah kerja ustaz, ustazah, jabatan agama, majlis agama. Sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan, pemahaman kita kurang tepat. Kenapa kurang tepat? Kerana bila kita lihat dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Ali Imran surah yang ketiga ayat 110. Kalian merupakan umat yang terbaik. Umat kita lah semua. Every single individu membentuk umat. You are the best of nation. Kalian merupakan umat yang terbaik yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk manusia. Ukhrijat linas. Sebab apa kita terbaik? Kita ni terbaik dibangkitkan ni untuk manusia kerana kita tak Nabi Ma'ruf wa tanhawna anil mungkar wa tu'minu Nabi Kerana kita mengajak kepada yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar serta beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang disebut oleh Umar Ibn Khattab sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu dia mengatakan bahawa Jikalau kalian Mahu menjadi umat yang terbaik Sebagaimana apa yang difirmankan oleh Allah Maka laksanakanlah syarat-syaratnya Iaitu Ta'muru Nabi makruh Wa tanhauna ani mungka Wa tu'minu Nabi Dan kemudian Kita lihat Nabi SAW juga ada bersabda Dalam sahih Bukhari Baliru ani walau ayah Sampaikan walaupun satu ayat Ini bermaksud Siapa itu pendakwah? Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadar rasulullah, dia pendakwah. Kita ni tak perlu nak masuk rancangan realiti dakwah pencetus umat, imam muda, dai dan sebagainya. Tak perlu. Untuk bergelar seorang pendakwah. Kerana di saat kita mengaku diri kita adalah muslim, maka kita adalah pendakwah. Maka dia tak boleh lihat, oh awak ni pendakwa, awak ni pendakwa betul. Kita ada orang yang memang fokus dia lebih kepada pendakwa. Kita juga kata betul. Ada orang profession dia mekanik. Macam tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Kerja di syarikat. Ada jabatan-jabatan dan juga fungsi-fungsi tertentu. Tidak menjadikan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ini bukan seorang Muslim. You are still a Muslim when you work. Kita masih adalah seorang Muslim ketika kita tidur. Kita juga masih seorang Muslim ketika kita makan. Ketika kita berada di mana sekalipun. So likewise. Bila mana kita ni adalah Muslim, maksudnya every single one of us, setiap daripada kita yang bergelar Muslim adalah da'i, adalah pendakwah. Orang Islam kita sendiri salah faham tentang perkataan dakwah dan pendakwah. Itu yang menyebabkan kita tak terlibat dengan usaha dakwah ataupun kita rasa aku tak boleh buat dakwah, aku tak cukup bagus buat dakwah. Sedangkan syarat untuk berdakwah bukannya orang itu kena jadi bagus, dia kena confirm masuk syurga, barulah dia boleh berdakwah. Kan banyak di antara kita terpelenggu, dibisik dengan bisikan-bisikan syaitan yang kata, Elah, kau, kau nak berdakwah, babe. Kau baca Quran pun tergagap. Lepas tu kau tengok kau. Sekarang ni kau ni nampak elok je. Macam lah aku tak tahu apa kau buat dulu waktu muda-muda. tuan tak perempuan. Itu bisikan syaitan agar kita tidak berdakwah. Orang yang sedang bermaksiat hari ini pun. Mereka bukan tak nak bertaubat, Tapi mereka fikir syaitan bisik malam masih muda. Engkau masih muda. Enjoy dulu. Tak apalah, bila dah tua-tua tu baru bertaubat Jangan percaya cakap China ni ya? Percaya cakap Allah je Dengan Rasul Dalam surah Sot Surah 38, ayat 80 dan 81 Iblis Dia meminta Allah Ketika Allah kata Makanya lah engkau daripada sini Dan engkau dengan kaum engkau akan berada di neraka selama-lamanya Kemudian Selepas Allah menitahkan benda tu Iblis masih berdoa dia Kata Ya Allah panjangkan usiaku. Lanjutkan usiaku. Supaya, dia tak minta banyak pun. Dia nak dilanjutkan usia for one reason. For one particular reason. Just one. Focus. Very focus. Supaya aku boleh menyesatkan semua anak-anak Adam. -anak -anak. Sebab dia dah masuk neraka, aku nak gang, babe. I need my gang. So, maksudnya, Iblis dengan konco-konconya dia nak menyeru orang pergi ke neraka, dia nak tarik orang pergi ke neraka betul? Now, bayangkan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, Allah dan rasulnya dah suruh kita berdakwah, mengajak orang ke syurga. So automatically, kita ni jadi musuh dia. Dah masuk gelanggang. The moment you adalah muslim, you dah masuk gelanggang. The moment kita sebagai muslim kita tak berdakwah kita tak menyeru orang kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran kita sebenarnya sedang berada di pihak mereka. Sebab apa? Kita nampak kezaliman, kita nampak kemungkaran, kita nampak itulah dan kita tahu itulah apa yang dimaukan oleh iblis dan konco-konconya, kuncur kita berdiam dengan alasan aku bukan pendakwah. <Syukur>